Unit anjing pengesan K9 akan digunakan pasukan simpanan Persekutuan FRU bagi penugasan di kawasan rusuhan pada masa akan datang. Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam JKDNKA Bukit Aman, Datuk Sri Hazani Ghazali berkata, keperluan khidmat anjing pengesan yang dikenali sebagai anjing rusuhan itu sudah dibincangkan. Menurutnya, khidmat anjing dalam penugasan rusuhan dan menjaga keamanan sangat diperlukan kerana naluri manusia akan timbul perasaan takut apabila melihat anjing. Beliau berkata demikian pada program peresmian penutup kursus asas FRU dan kursus asas menunggang kuda siri 1 2023 serta majlis penyematan shoulder flash baru FRU di Marang hari ini. Terutama Ketua Polis Terengganu, Datuk Rohaimi Mat Isa.